Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala sahbihi ajmain. Buat rakan-rakan di luar sana, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kali ini saya akan sampaikan tutorial berkenaan dengan membina PDP digital menggunakan Jamboard D5. Okey, bersama saya untuk mengikuti tutorial saya ini ya. Okey, sebelum cikgu-cikgu untuk ke aplikasi D5 untuk membuka Jamboard dan membina Jamboard, sebelum itu terlebih dahulu cikgu-cikgu membina ataupun menyediakan bahan-bahan untuk diletakkan di dalam apa tu Jamboard D5. Contoh saya dah siapkan ada 20 saja, 20. Ini ada saya telah sediakan. Okey. Seterusnya kita buka D5. Oops, sorry. Oh, okey, boleh sini. And then cari klik pada Google aplikasi Jamboard. Alright. Okay, ini Jamboard yang telah siap saya bina. Ada beberapa Jamboard dan ini kita klik di sini untuk buat new Jamboard baru. Okay, minimiskan sikit. Keluarkan bahan daripada PowerPoint yang telah kita sediakan. Okey, ya, sekarang kita tengok macam mana nak buat apa tu. Kita copy print screen ni, maksud saya print screen. Okey, copy dia. Kita letakkan di sini, paste di sini. Susun atur dia. Okey, ini tajuk dia. Muka surat pertama. Okey, tajuk lupa. PDP, sorry. PDP digital mathematic topic data. Okey, topic data. Okey, next page, next slide. Ambil slide kedua, kita letakkan di sini. Sebelum tu saya maklumkan ni 3 butang ni ada function dia untuk duplicate dan juga untuk order dia punya ni. Kalau ada file objek lain, image lain lagi, kita boleh gunakan tu untuk send to back. Ok, seterusnya ambil tajuk dia, paste di ke Jamboard. Okay, besarkan dia. Saya ulang semula sini. Jika kita nak duplicate image yang sama, duplicate lah. Delete. Yang sini kalau ada kita nak buat image lain atau teks, kita boleh order dia sama ada send to back ataupun bring to front. And then click next slide, next image for next slide. Paste here. After that you can control
look at masih belum lagi ya. Slide 5, next slide, copy, put here, paste here, and then you can edit, you can seret ni ya. Tengok balik belakang. Oh, alhamdulillah. Ada. Slide berapa ni? Slide 3 masih belum keluar lagi. 4 5 Slide 6 ambil bahan di sini, copy and paste. Besar. Seret dia ikut size. Okey. 3 masih belum. Tak apa, nanti kita boleh edit semula. 6. Pastikan ni 6 juga. 6 dan 7. 7. Klik over here and then paste here. Resize the image. 7, 8. Slide 8. Slide 8. 8. Okay, copy and paste, and then resize. Look at the before number 3. Oh, third. Oh, okay. We delete first, and then we can copy again. Copy and paste here. We try. Oh, what happened? Sorry, something wrong. Third slide. Take time, eh? What happened? We delete one. I don't know what happened, eh? Okay, we try. Okay, go to the next slide. 5, 6, 7, 8. 8, correct. Alright, 8, okay. 6 through. And then 9. 9, copy and paste. And resize. Before that, take a look at the third slide, okay? Oh, not yet. What happened? It stick to so long time, eh, to paste. When we go to the next slide. Tens. Take 10, copy, and then paste. Resize. 11. Put. Copy and paste. It's easy to do, okay? You can do it.
very very simple. Okay, okay, copy. What happens this cancing your change with women? We okay. Oh, wait, look at the third slide. Oh, what's happened? 12, oh no, 9, 10. Go to the slide number 10. Copy, paste. Resize. Okay, resize. All right. 11. Copy. Paste. Resize. Three step. Copy. Paste and resize. Resize. Sorry, resize, not recite, resize. Resize, oh, look at the number 3. Third slide, oh, what happened? I don't know what happened. Okay, that's it. Okay, we can go to the next slide, 11, 12. 12, 12, okay, 12. Okay, copy. Paste and resize. Three step, easy step. Okay, number 13, copy with 12 slide, wait for 12 slide. Okay, and then we go to 13, paste, and then we can resize. Okay, alhamdulillah. Okay, 12. Okay, number three, what happened? 1 3, number 3, what happened? Okay, oh sorry, number 14. Make sure number 14, okay, 14 in PowerPoint and 14 in Jamboard. 14, copy and then paste, resize. Oh, it's too big. Why? Oh, sorry, it's can, oh, here it's smaller one. Okay, we can copy all the image. Okay, in screen, or copy all the image, copy clipboard, and then paste. We try to and see what happened. Correct or not? All right. Oh wait. This is, we can, we do. Oh no. Oh wait. We have to finish this first. Copy this image first. Copy and then paste. Next, copy.
Tapi and paste to the 16th flight 16, okay, 16 and then 17. Okay, we can copy all and then we paste here. Next, resize and the okay, we wait. All right, numbers 18. 18 slide resize. All right, and we can take two more slide. Okay, which one we want to take? Which one we want to take? We can take you can choose craft tersebut memufu. Okay, take this slide. Oh, sorry, we take one first, put here, adjust and resize. This we can one. This is the answer, yeah. This is the answer. I will show to you how to do, how to use, I mean how to use this Jamboard for the PDP digital PDPC. Okay, last number 20. Okay, last one, which one I want to, okay this one. Put here, paste here. Okay, and take the answer. Put over here, paste over here, I mean paste over here, paste, resize it. Next answer. C. Third answer, paste here. Four. Next answer, paste below. Right, C size. Okay, already finished.
After that, we can share it. Oh, wait, before we share, we edit first the Jambot. Okay, we check first. Okay, what happened to the one slide. Okay, number three, want to see number three. What happened to the number three? Okay, we copy again, and then paste. What happened to the number C? Okay, we edit here first. And then copy again, delete this one and paste here. What happened? Cannot paste, why? Oh, trouble. Maybe I have to use another okay. I try to print screen, and then delete first and paste over here. We see if alhamdulillah can do it. Alright, finish already. Alright, this is my Jambot for my PDP digital tutorial, how to create a Jambot in Delima 2.0 tutorial Delima Cikgu Fauzan. The topic is subject is mathematics and topic is data. One, how to do this Jambot. Okay, my Delima, salam sejahtera, introducing. Alright, tajuknya data, mereka sedang main apa. Jadi di sini kita boleh gunakan untuk menerangkan kepada murid-murid melihat semua. Seterusnya tengok kumpul data, layang-layang, tanya murid layang-layang, ada berapa layang-layang. Sini jawapan dia, kira 1, 2, 3, minta murid kira 4, ada 4 layang. Kita minta murid kira. Seterusnya kita boleh minta murid buat atau kita beri contoh. Kita beri contoh dulu ke, atau suruh murid-murid ke datang ke depan buat sendiri. 1, 2, 3, 4. Betul tak 4? 1, 2, 3, 4. Yes, betul. Kemudian bola sepak, katalah murid buat 1 je kan. Jadi boleh dipadamkan, 1 saja. Okey, padam. Itu jawapannya. Next slide, tengok. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 bilangan pemain. 1, 2, 3, gundal. Ini gundal ya, 3. Dan ini pula 1, 2, 3, 4, 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Okey. Jadi pemain perempuan
gundal bilangan, lelaki gundal bilangan. Seterusnya, bilang objek di dalam kelas, lengkapkan otak. Ha, ni kita buat dalam kelas lah. Kita murid kira kursi ke, meja ke. Okey, kenali piktograf. Okey, ini pula ialah piktograf. Ada 4 orang suka main dam. 1, 2, 3, 4. 3 orang suka main bola sepak. 1, 2, 3. Layang-layang. Berapa orang suka main layang-layang? Minta murid kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, kita boleh sama ada kita menulis tulis freehand gini 5. Ha, salah. Kalau salah kita minta tunjuk pada murid bagaimana memadamkannya. Kita boleh gunakan teks terus. Jawapannya 6. Ha, jadi 6 orang murid suka main layang. Permainan yang paling disuka ialah ha, terbimbing murid maksud dia. Okey, ini pun sama. Berapa wang yang disimpan pada hari Isnin? Ha, jadi hari Isnin 1, 2, 3. Satu kotak tu RM1. 1, 2, 3. Jadi RM3. RM3 kan. Okey, ini untuk saya gunakan waktu PDP. So, jadi mana jawapan tadi? Saya kena padamkan semula sebab nanti saya nak guna untukkan PDP ya. Ha, ni. Okey, seterusnya sini tadi dah padam belum? Oh, nombor 6 belum padam. Ha, ini oh sorry, ni kena kena padam dekat tepi delete. Alright. And then next slide. Pun sama ni gundal tadi. Next slide. Putar 2 kali rotor. Ha. Next slide. Ha, ini macam ni. 4 kaki kira 1, 2, 3. Ha, ni penguin 2 kaki kan. 4. Jadi jawapannya 4. Kita minta murid tulis 4. 2 kaki pula ada berapa? Kemudian tiada kaki. Ha, serupa. Ha, di sini kita tak perlu ambil dekat sini lagi. Kita just duplicate saja. Duplicate sini kita tukar number dia. Number berapa ni? 2 kaki ada berapa? 1, 2, 3, 4. Ha, samalah 4. Kalau nak tengahkan dia, okey letak tengah. Nak warnakan dia, warnakan dia. Kalau nak besarkan, kita just tarik sudut dia. Okey. Tiada kaki. Ya. Kira lah sini. Ini kita just duplicate. Cari yang tiada kaki. 1, 2, 3, 4. Sama juga 4. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 4 kali 3, 12. Okey, saya delete semula sebab untuk gunakan dalam PDP, in my PDP. Okey. Next, ini kita kira buah-buahan. Sama macam tadi, paling kurang digemari, yang paling digemari. Seterusnya, gundal. 5 sen. Lengkapkan jadual bawah, jawab soalan duit Ani. Ajar murid 1, 2, 3, 4. Yang kelima silang ya. 6, 7, 8. Jadi bilangannya ada 8 keping duit 5 sen. Ini pula 5 dengan 5 ada 10 keping duit 10 sen. Dan bimbing murid mengira. Kenali piktograf. Bentuk piktograf macam ni ya. Bunga raya ada berapa? Okey. Seterusnya, ini juga piktograf lagi. Bintang. Semua ni adalah merupakan latihan melibatkan murid ya. Aktiviti yang melibatkan murid, minta murid buat di hadapan. Okey. Seterusnya lagi. Lihat data cara murid kelas 1 pintar ke sekolah.
pensil 18 19. Oh, ini tadi. Kalau ini kita dah siap jawapannya, ha, kita letakkanlah. Kita buat dulu ruang-ruang untuk jawapan. Ruang jawapan kita katakanlah kita letak di sini. Jadi nanti minta kita murid tarik. Ah, inilah fungsinya. Fungsinya ni tadi, order, bring to front, baru boleh ke depan. Apakah carta ni? Jadi minta murid tarik ni jawapannya, tarik bawa ke dalam ni. Okey, selepas dan okey, akhir sekali pun sama macam tadi. Mungkin terlalu sempit, so turunkan sikit, susun dengan kemas dan letakkan ruang jawapannya di sini. Jadi murid akan tarik jawapannya, apakah jawapannya. Alright. Okey, itu saya tunjukkan tadi teknik ataupun cara menggunakan Jamboard dalam D5 2.0 dalam PDP digital anda ya. Sebenarnya kita sharekan dia. Share, ni. Kita ni macam ni nak share kepada guru, share kepada murid. M, kita type M. Murid, nama murid. M, tolak. Kita dapatkan nama seorang murid. Ni contohnya. Ni. Ni nama-nama murid. Pastikan nama murid cikgu ya. Kalau tahun berapa cikgu punya kelas. Murid M tolak. Cari lagi ni. Cikgu letakkan di sini nama murid tersebut. Sini pula pilihan sama ada entah viewer ataupun editor. Okay, and then send, klik send ya. Jadi murid akan dapat menggunakan Jamboard yang cikgu kongsikan ni. Okay, saya rasa setakat itu dahulu yang dapat saya kongsikan. Okay, sorry. Satu lagi tadi kita dah share restrict. Oh, satu lagi restrict. Okay, untuk anyone with this link ataupun untuk Ministry Education Malaysia, Malaysia atau restricted. Okay, saya ambil anyone ni, copy linknya dan kita boleh letakkan dalam kelas mana, kelas matematik. Katalah matematik tahun 1 classwork. Jamboard, aplikasi Jamboard. Okay, aplikasi Jamboard, edit, and then we link, paste link here. V, alright, add link. Sekarang dah ada. And then save. Try to click. Dia akan keluar sini. Sama ya macam tadi. Jadi kita kan boleh menggunakannya dalam PDP digital kita. Okey, saya rasa setakat itu dahulu yang dapat saya kongsikan tentang Jamboard ya, D5 2.0. Okey. Semoga kita berjumpa lagi di lain tutorial. Salam Jamboard dan D5 daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.